hours and 10 minutes. And we are initially expecting to cruise at an altitude of 37,000 feet above sea level. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. So alhamdulillah aku dah sampai dekat Brunei lepas 2 jam 10 minit flight. Jadi bagi aku the best thing about this hotel ni, aku second time lah aku duduk kat hotel ni. Aku suka hotel ni sebab dia betul-betul kat tengah bandar dan banyak lah amenities sekitar sebab bandar tak besar mana. So boleh walk around lah everywhere. Dan the hotel is very, you know, apa, considerate lah for giving me this map. So aku boleh lah tengok pusing-pusing apa yang patut. Sekarang dah 3.40, a bit tired lah actually. Tengoklah kalau aku rajin sebelum buka puasa dekat bawah ni, kat buffet hotel ni, tengok jalan-jalan pergi bazar Ramadan. Sebab tadi abang taksi ada tunjuk dekat sini ada bazar. So for now aku rasa kurang. Sekarang aku tengah jalan pergi keluar ATM dulu, keluar duit dulu, baru pergi cari bazar lah. Dah lambat lah, kadang-kadang makan buffet kan ni. Orang semayang lah.
Kat sini buat 20 rakaat. So aku 8 rakaat aku dah balik. Tapi puasa satu bandar ni kot dengar bacaan daripada masjid, which is calm lah, peace. Rabbani hadhihi sanati farbun lillahi ta'ala.